Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni saya akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok ke mana ke arah pergerakan market. So hari ni saya akan cuba untuk masuk position long. Sebab apa saya masuk position long nanti saya akan terangkan di chart. So guys, sebelum tu let's go kita pergi ke coin market cap. So guys, saya masih belum like dan subscribe, please subscribe tu tengok guys, siapa masih belum like dan subscribe, please like dan subscribe untuk bantu Zul untuk dapat first 1k subscriber. Dan nanti Zul anda akan dapat tengoklah Zul punya portfolio, which is berapa jumlah yang Zul masuk, berapa total investment Zul dan berapa apa coin yang Zul ada. So guys, let's go kita review untuk coin market cap dulu, apa yang berlaku untuk hari ni. So which is untuk pagi ni tengok total market berada di 1.3 trillion. So which kalau ikutkan ni berlaku pengurangan sebanyak almost 3% dalam 2.91%. Which bila kita tengok ini bila market cap secara keseluruhannya jatuh, which kita expected harga coin pun akan jatuh. Dengan tengok volume berada di 66 billion, which is untuk semalam dalam 61 billion, which ada sedikit peningkatan, which kena dalam almost 2% dalam 1.9%. Untuk dominan berlaku 45.6, which is semalam kalau ikutkan dalam kita tengok di trading view dalam 46. So which ikutkan ni dia pengurangan lah 0.16, which tak banyak efek, hanya pergerakan kecil. Tapi yang kita tengok ini pun market cap lah, kita tengok market cap jatuh, which is memang kita expected harga coin pun akan berjatuh. Tengok harga BTC tengah hari untuk pagi ni, harga BTC berada di 31.7, which is semalam kita tengok dalam 32. Nah, berlaku kejatuhan dengan berapa persen, hampir 4%, 3.69%. Dan untuk weekly pun masih percentage bleeding, monthly pun bleeding lah. Dan tengok untuk Ethereum 1.9, so which expected tu itu ada jatuh dalam 1.8. Bawah itu 2 hari jatuh 8, naik sikit dan jatuh balik lah dalam 4%. So which kita tengok semua masih bleeding lah untuk 24 hours, weekly dan monthly. Hanya yang masih green hanya untuk yearly aja, untuk tahunan. Dan untuk Binance nanti lagi maintain melakukan kenaikan 320 turun 310. Dan pagi ni 317, so which kenaikan sikit dalam 2%. Dan untuk weekly masih lagi recover 357. Kenapa recovery di 3.57 untuk weekly? Sebab apa untuk sebelum ni kita tengok Binance bermain price dia berada di bawah $300, so which sebab itulah untuk weekly masih recovery. Untuk Cardano sedikit suffer 1.2, tapi suffer pun tak banyak dalam dalam 10 sen je, which sebelum ni kita dalam 1.3. Dah 2 minggu kita tengok price tu habis dalam 123. Sini berlaku sikit and then kita tengok Cardano tak ada berlaku sebarang spike ataupun pergerakan ke atas. And then bila market cap jatuh, macam cakap, bila coin tu tak dapat recovery ke atas, which is bila jatuh, and then semua coin pun akan jatuh. Dan Cardano menjatuh lah, which is Cardano sikit buat sideways di kawasan ni 1.3 pergerakan sideways dia. Habis tinggi tu 1.5, so expected tu lebih tinggi lah 1.7, tapi tak dapat, which is now berada di 1.3 lah. Tengok sentiment market memang agresif. Tengok sebab total market pun sendiri yang jatuh, which is menyebabkan bila total market jatuh memang coin akan jatuh, which is akan tak itulah BTC atau altcoin, memang price akan jatuh. SRP kembali balik ke hampir bawah 0.6, right, gagal untuk berada di 0.8, so which is antara 0.5 dan 0.6. Kalau support tu which is ada berlaku pengurangan lah untuk SB, masih lagi suffer untuk bleeding. And then untuk Dogecoin continuously suffer, which is Dogecoin ni ada dia punya foundation yang Dogecoin founder Dogecoin ni dia cakap apa ni crypto scam lah, which is tak expected dia cakap macam tu. Tapi maybe apa yang dia cakap tu akan effect di Dogecoin lah. Kita bayangkan founder dia sendiri cakap macam tu, which is kita maybe akan tengok another dropping lah, which is expected tu. Ni lah support untuk Dogecoin lah 15 sen. Kita ada dalam 0.3 sen lagi, sekiranya drop bawah tu expected tu akan Dogecoin akan suffer untuk recovery lah, dia punya position di 0.5 sen, so which is akan hold je. Sebab apa, semua position dia tak sampai pun 0.03% je daripada total tu punya portfolio, tak masalah pun. And then tu ada more than 1000 Dogecoin lah, so which is hold je, tak masalah pun. Sebab apa, hanya small position dan kata tak sampai pun 1% daripada total investment tu. So Polkadot turut SIM melakukan kejatuhan dalam 15, 14, 13. Uniswap daripada 22, 17. So nak tengok Solana lagi. Solana melepas antara altcoin yang masih tunggu adalah Solana dengan mati je. Solana ni masih lagi dalam kawasan support dan resistance.
antara support dan resistance pertengahan di kawasan Solana ni berada di berada support, kalau jatuh support dah di 24. Okey, 24k atau 23k, kat situ lagi very good position untuk buy untuk long term. Chainlink pun maybe kita akan tengok juga Chainlink, dan kita tengok Matic dah jatuh 0.8. So macam cakap, itu tu ada position untuk beli 0.9, tapi disebabkan ada potential untuk melakukan market cap jatuh, tu akan 0.8. So ini tu akan tunjukkan probably Matic akan melakukan kenaikan. Maybe tu akan menyesal tak beli harga ni, tapi tak pasti sebab apa. Nanti tu akan tunjukkan sebab apa ada sedikit momentum recovery lah untuk hari ni. So which is kalau recovery kita akan tengok expected semua akan naik lah. Ada yang Matic probably akan kembali balik ke $1. So which is kita tengok nanti di coin di trading view chart, kita akan tengok apa pergerakan. So guys, let's go. Kita pergi yang first kali, kita akan pergi ke total market cap. Alright, total market cap ini. So kenapa tu jika ada expected tu melakukan kenaikan sikit untuk hari ni, hanya recovery sementara je. Alright, untuk total market tu kita ingat sebelum ni kita ada monitor ni rising channel, ascending channel, which is the price lah untuk continuously, dan price tu pun dah continuously, tapi kita tengok price bearish untuk ke bawah memang weak lah. Kita tak banyak berlaku pergerakan. Nah, kita pun berada di kawasan support, minor support, which is expected probably price akan break ke atas dulu. Sebab apa? Kita ada juga monitor the board monitor ni, pattern ni. Inilah pattern falling channel, which is pattern falling channel ialah pattern kata untuk price tu melakukan kenaikan atas. So, mesti kita ambil ini lah. And then dia punya pergerakan pun tak banyak. So, the expected price tu akan melakukan breakout ke atas dulu, which is maybe kat sini atau tak, ada pun bawah lagi atau break kat sini, tapi sooner later price ni akan break ke atas dulu, tapi dia punya price target tak tinggi pun. So expected tu dia akan break untuk hari mungkin yang perjalanan ni. Kalau ada double bottom, dah tak buat lower low ke line, so expected price tu akan market cap akan melakukan penaikan, break dan kembali kawasan resistance. Dan kawasan kita tengoklah sini price tu kuat, dapat break ke atas lagi, kita akan nampak continuously recovery untuk coin. Dan sekiranya ada bounce ni, we expected probably akan jatuh lagi bawah lah untuk sampai kita punya first target di kawasan 1.2 dan di lowest target lagi di 1 trillion tu, which is expected kita akan ada sedikit recovery. So jadi atau tidak tak pasti, ini yang tu nampak di sini probably akan berlaku. Dan kita tengoklah sekiranya berlaku ini, so expected untuk masuk sedikit long position, tapi agak risky untuk long position ni. Sebab apa? Kita di downtrend ataupun kita di bearish market. So bila nak masuk long position long ni agak risky lah. So which is second punya position untuk long di Bybit agak risky. Nanti tu akan tunjukkan ada tu punya position lah. Baik, kita tengok ini untuk total market. So expected tu probably akan melakukan kenaikan. Adakah dia akan melakukan naik atas, break ke atas, ataupun hanya melakukan sideways sampai ini dan melakukan another dropping ke bawah. So which is, so ini expected ni mungkin akan naik atas. Alright, expected sampai sini, dan probably dia akan gagal atau tidak tak pasti, tapi itu expected lah untuk dia akan break ke atas ataupun dia akan bounce kat sini. Ada bila next kenaikan barulah akan breakout. So kita tengok macam mana keadaan market, tapi price target tu masih lagi untuk 1.2 dan 1 trillion. Sebab apa? Kita ada yang lagi besar lah trendline yang price target kita belum sampai lagi. Expected tu at least sampai ke 1.2, dan 1 trillion tu tak pasti sampai ke tak, tapi expected tu 1.2 ni kata mas sampai, kata price yang mesti sampai lah. Kita ada sedikit lagi macam tu juga ni. Expected adakah dia akan breakout sini ataupun dia sampai trendline, bound dulu bawah sampai kita punya price target 1.2 dan terus melakukan recovery untuk sampai balik 1.4. So which is kita tengok itu apa yang berlaku. So dia akan masuk small position long, small je position, hanya 10% je, 10% daripada jumlah yang tu ada di Bybit tu, which is dia akan ambil long position, and then when dia profit je, dia akan terus letak dalam stop loss profit. So which is, so tak expect untuk naik tinggi atas, dia hanya untuk ambil peluang lah. Dan tengok lagi, kita pergi dekat BTC. Okay, main kat BTC. So ini apa yang tu buat ni adalah kita first kali kita ada target sebelum ni, kita ada target di kawasan 30k. 30k masih sama juga untuk yang short target. Kita ada price target di kawasan 30k, point of breaking. So dekat sini belum sampai lagi, almost tapi tak sampai lagi. So expected adakah price itu akan expected tu price akan melakukan bounce ke atas, sama juga macam di total market. Adakah dia akan break ke atas terus ataupun dia melakukan bounce dulu.
dan melakukan journey ke bawah dulu untuk price sampai di kawasan post target. Kemudian barulah melakukan bound di atas dan melakukan price target untuk ini, untuk pattern falling channel ni. Sebab apa? Macam juga 30 adalah very good position untuk buy. So ini adalah very, kata kini adalah maybe ada dia punya peluang untuk long. Kat sini ada peluang untuk short. So now Zul ambil position untuk short dan long kat sini dengan expected untuk price tu hanya sampai di kawasan ni. Dan sekiranya price tu terus melakukan break kat atas, Zul akan hold je position. Tapi sekiranya ada momentum untuk melakukan kejatuhan, Zul akan close dia punya long kat sini. Kemudian Zul akan masuk short pula untuk price tu ambil kat sini, dan kemudian long balik. Isu je yang Zul akan buat untuk ni, which is Zul nampak potential untuk price bound dalam kawasan channel, which is Zul akan ambil opportunity untuk masuk trading, masuk untuk trade lah. So itu yang Zul tengok untuk ni. Mungkin kena hari ni akan ada sedikit recovery. Adakah recovery small momentary atau recovery yang terus dapat 36, tu tak pasti. Kita akan tengok. Which kat sini kita tengok stok RSI tu semacam semalam kita price berada di kawasan sini. Zul ambil pen. Semalam kita berada di kawasan ini. Masa saya cakap semalam, kita ada stok SI dah berada di overbought, so probably akan berlaku kejatuhan bawah. So ada expect dua semalam, mana dia jatuh sikit dan terus atas, ataupun dia jatuh ke bawah ada melakukan ke atas, which is now dia berlaku yang kedua. Dan kita pun berada di oversold. So tengok apa berlaku. Yang ini pun stok SN dah berlaku double bottom kat bawah ni. So the expected zone ni akan melakukan naikkan ke atas. Yang ni akan melakukan ke atas. So probably apa yang aku tengok ni adalah another rebound ke kawasan ini. So which is sebab tu masuk untuk ambil position long kat sini. And then dia punya profit dia tengkat je kat sini. Which is itu yang kenapa Zul akan nak masuk position long. Zul pun dah letak punya position long di Bybit. Cuma dia tak hit lagi. So which is Zul expected untuk dia drop dulu sikit. And then cash je punya position, kemudian melakukan ke atas. Tapi sekiranya price terus melakukan ke atas, maknanya dia akan ketinggalan position, which is tak masalah itu. Kalau dapat kita ambil, kalau tak dapat kita tinggalkan, which is tu ada position kat sini. Right, yang ni tak ada lagi position tak masuk, tapi dia dah letak kat sini. Position tu dah masuk. Right, almost perlukan drop sikit je. Dia bila running tu akan stop loss, tak ada stop loss pun dekat bawah ni je, which is expected stop loss dalam 31k, which is kena price terus melakukan kejatuhan di 31k, tu akan stop loss di kawasan itu. So itu yang Zul nak buat sekarang. So untuk long term masih lagi kita tak tahu lagi price itu break ke bawah ke 26 atau 20. Macam cakap, kita perlu confirmation untuk price itu break ke kawasan bawah 30. So now kita tengok expected tu, probably price tu akan bermain kat sini ke bawah. Sebab apa, kita dah buat sedikit consolidation yang kata sideways yang sedikit. So bila price sampai 30, Zul expected akan berlaku rejection yang besar lah 30, dan berlaku bound ke atas. Which bound ke atas tu akan lebih pada kalau lebih pada 36, kita expected price tu akan boleh buat recovery sampai 42. Tapi walaupun 42 masih belum lagi mengatakan full recovery untuk bulan. Probably ada lagi untuk price itu reject daripada 42 dan kembali balik 30 dan barulah turun bawah. So, which tak pasti. Macam juga kita sekarang berada di kawasan 42 dan 30 antara resistance dan support. Dan kita ada minor resistance di 36k. So now price kena bermain di kawasan bearish territory antara 36 dan 30. So which kita hanya monitor je, tak pasti. So siapa yang dah ada position dalam belakang, tak perlu risau. Yang perlu risau adalah yang siapa yang masih belum ada position di Bitcoin lah. So sekiranya anda tak ada position di kawasan 30k, dan sekiranya buran terus melakukan ke atas dan bergerak, mesti anda ketinggalan lah harga yang murah ni. Which is sekiranya anda dah ada position kat sini, tak masalah, anda hold saja position. Dan sekiranya price tu jatuh ke bawah lagi di kawasan target kita dalam 26-24, kita akan grab opportunity untuk buy lagi, untuk accumulate untuk dollar cost average, untuk orang kata dapat coin asset yang lebih banyak lah. So untuk downtrend kita tak salah, downtrend kita tak fikirkan pasal profit, kita fikirkan pasal asset, which is kita akan kumpul asset sebanyak mungkin. Macam selalu cakap dulu, sekiranya emas jatuh hari ni, kat kedai emas penuh orang akan beli emas. Sebab apa? Dia tahu harga emas dengan jatuh dan kita buy. So sama juga Bitcoin, kita buat sedia yang sama juga. Bila harga Bitcoin jatuh, kita akan buy sikit-sikit, which kita tak buy lah secara apa, secara rewang macam tu. Kita akan buy dia secara spesifik lah. Kita akan tunggu price secara spesifik. Sebab apa? Di kawasan 26-24 ni ada dia punya support lah, which kalau tengok dekat daily mungkin akan nampak 26k kat sini. Dia akan buat ini 26k, dan ini 24k. Ini 24. So which is kat sini banyak ada support banyak.
So akan ambil ni. Okay, yang ni kat kawasan dalam 26k 26k dengan 24k. Kawasan ni lah kalau kita ubahkan dia tu dalam 26k. Sebab apa kita ada support kat sini. So which kat sini kalau kita tengok kat sini ada base kat situ dan base kat situ. Which kat sini 20 dalam lingkungan 26, kat sini dalam 24, dan next kita base adalah di kawasan 20. So ni adalah bila price melakukan dip, 3 position ni adalah 3 position buy yang kita tunggu antara 26, 24 dan 20. Which is spesifik lagi nanti kita perlu tunggu spesifik data daripada Fibonacci ataupun chart kat mana kita punya betul-betul price target. Which kita akan tarik Fibonacci, kemudian baru kita akan nampak kat mana kita punya exactly price di kawasan 26, 24 dan 20 dan 20k. So which is sekarang masih belum lagi ada confirmation untuk dropping ke bawah. So macam cakap, untuk channel ini kita ada 2 price target. First kali yang ini adakah 30, dan first yang lain lagi banyak ialah di kawasan 26. So which is yang sampai dulu untuk dapati. Tapi untuk yang short ni probably kita sampai dulu. Sebab apa? Di kawasan 30. Untuk long term ni ada peluang untuk sampai, which is probably bukan untuk yang cycle ni. Beli apa yang price buat adalah price akan bounce ke atas. Walaupun price tu bounce balik ke atas kawasan ni, kita ingat kita masih lagi ada trendline channel ni. Betul mungkin naik ke atas ni, ada barulah berlaku rejection, dan rejection sampai 26. Boleh masih lagi berlaku, mungkin kat sini tak ada momentum jatuh, mungkin dia akan naik dulu, mungkin naik macam tu bawah. Macam cakap, market boleh buat apa saja dalam market. So kita hanya pilih ready je. Kita ready dengan strategi kita, apa yang kita boleh buat. Sekiranya jatuh, kita akan tunggu position buy. Sekiranya yang buat recovery, kita layan profit dulu yang belakang-belakang ni. Macam tu. So ada position di 31. So kalau berlaku kenaikan, so akan layan profit yang ni dulu. So itu aja yang tu akan buat sekarang ni di Bitcoin. So kita tengok juga untuk altcoin yang lain. Kita cuba tengok altcoin yang lain yang main utama, iaitu tu akan pergi Ethereum dengan BNB. Sikit Ethereum, kita tengok apa yang dah berlaku di Ethereum. So Ethereum ada pattern bearish. Ini adalah ascending Brownian wedge, which is expected adalah untuk price jatuh ke bawah. The price pun jatuh ke bawah, dah pun almost sampai target sebenarnya. Almost sampai target, dan target balik ke kawasan last support antara 1.8 dan 1k. So expected apa yang berlaku kat sini. So kita akan ada draw sikit, kita akan draw trendline. So nampak trendline kat sini. Alright, sentuhan ni 1 dan 2. Expected price akan bereaksi dengan price ni lah. Alright, kita ada trendline ni 1, 2, 2. So sekali ini yang berlaku, kita akan nampak another bearish pattern, iaitu pattern yang lebih besar. Kita ada pattern ini. Now kita pattern yang lebih besar lah. Pattern yang sama juga, apa itu ascending Brownian wedge, which is dia bentuk pembukaan naik ke atas, which inilah pattern bearish. So which kalau ini berlaku, kita tengok probably price itu akan bermain dalam kawasan ini. Mungkin ada sekiranya Bitcoin macam yang cakap hari ni, probably Bitcoin ada buat recovery sikit. Probably kita akan tengok Ethereum mungkin akan buat recovery juga, sama ada sampai sini je ataupun ada berlaku. Kalau kau ikut sini, kita akan tarik Fibonacci. So expected probably price itu akan boleh naik sampai sekejap. So expected price itu boleh naik sampai kawasan ini. Ambil Fibonacci sekejap. Fibonacci swing high to swing low. So expected price tu boleh naik sampai atas ini. Okay, ini kawasan kita punya resistance, minor resistance. So expected tu apa yang akan berlaku. Probably kalau sekiranya macam cakap ni, sekiranya berlaku apa yang macam cakap ni, total market buat recovery sikit, dan Bitcoin pun buat recovery ke atas sikit. So untuk bila total market buat recovery, macam cakap, bila market meningkat, altcoin akan buat melakukan peningkatan, which is antara BTC meningkat dan altcoin pun meningkat. Which is untuk Ethereum, so akan berlaku bounce ke atas, dan kita tengok adakah sampai sini dia berlaku bounce balik ke bawah, dan adakah dia berjaya break kat ni. Kalau break ke atas, probably kita akan sampai kita punya price target di 3k. Ingat, kita ada price target kita yang belum sampai lagi di kawasan channel ni. Sebelum ni kita ada kawasan kita ada channel monitor channel ni. Price kita lah di kawasan 3k, belum sampai lagi. So now 3k tu kembali balik. Right. Kita ingat kita ada kawasan ni price lagi rumah 3k, which is probably yang ini akan berlaku. Walau pergerakan dalam pattern bearish, tapi kita boleh sampai lagi target. And then tapi sebabkan kita ada bearish ni, so macam juga expected lagi, BTC masih lagi boleh drop sampai 26k. Sekiranya itu berlaku, right, sekiranya price itu bermain ke atas ni, naik dah sampai ke target, and then berlaku bounce balik ke bawah, and then dia punya breakout tu besar lah, which is expected breakout tu. Kalau point of breaking, kita tengok kat sini expected
Price tu jatuh dalam balik kawasan support. Macam cakap, kita ada di market cap masih lagi potential untuk jadi 1 trilion. So kita ni market cap jatuh dalam 1 trilion. So expected Ethereum pun akan jatuh dalam price ni. So kita support ke dalam 1.2k, which is 1.2k. So expected harga BTC pun akan jatuh dalam 26 ataupun 24k. So untuk long term tu nampak lagi untuk data dalam di chart mesti tu nampak lagi ada lagi potential untuk jatuh. Cuma macam cakap, tak tahu lagi bila. Orang kata price target yang 2.6 tu sekejap datang sekejap tak ada. Macam sebelum ni di Ethereum hanya sampai 18, now dia ada bearish, ada bawah, which is link dengan kita punya data di kawasan di market cap ada semua buat recovery, dan dia tak expect recovery tu akan tinggi mana pun. Kemudian ada rejection ke bawah, dan rejection tu maybe lah besar, which is expected tu masih lagi price boleh melakukan ke bawah. Macam cakap di Bitcoin pun kita masih lagi untuk tunggu, at least macam cakap, at least sampai bulan kita at least sampai bulan 10 kita ada trendline ni, right, buran trendline ni. So expected untuk sampai ke sini, kalau paling cepat pun dia akan sampai kawasan ni, expected dalam bulan 9 atau bulan 10, bulan 9 atau bulan 10 barulah sampai. So expected sekiranya price tu bermain, kalau dikatakan masih lagi bermain antara 36 ke 30, price tu masih bermain bound dalam kawasan ni. So paling cepat dia boleh sampai dalam kawasan ni di kawasan bulan 8, atau masih lagi di kawasan bawah ni expected dalam bulan 8 atau 9 paling cepat, and then expected paling lambat adalah dalam bulan 10 bulan 11. So kita tunggu aja. Masih lagi orang kata sideways, pergerakan memang boring. Orang kata whale dalam tengah accumulate, whale cuba untuk push market ke bawah lagi. So untuk dia prepare next bulan, sebab tu next bulan memang akan berlaku, price akan makan all time high baru, which lebih pada 60k. Macam target tu ada dalam 150-80k, itu tu punya price target lah, which is probably dalam tahun ni kita akan tengok sideways aja. Ada permulaan tahun depan, ada hujung tahun ni kita akan tengok lah BTC akan buat buran balik, dan bukan BTC saja, all coin lain pun akan buat buran balik. So which is sekarang dah masa terbaik untuk kita accumulate Bitcoin dulu. Bitcoin adalah main crypto dalam crypto market, dan altcoin tu expectkan anda punya fokus untuk top 5 ataupun top 10 yang very good project lah. Antaranya adalah Ethereum, BNB, Cardano, Solana, Chainlink. Itu tu tengok sekarang ni yang masih Uniswap, Pancake, semua itu yang masih stabil. Even yang tu punya favorite Matic pun dah nampak sedikit weak, maknanya Matic, right, Matic pun sedikit weak. So which is expected tu sekiranya macam tu dekat tu nak tu berbuy kawasan ni, right, tu tak buy lagi sebab dana tu dana yang tu ada tu dana BTC, tapi Zul tu tak ikut nak beli Matic, tapi disebabkan dana tu untuk yang BTC nya tu masih lagi belah bagilah nak beli untuk Matic ni, sebab kita tengok Matic pun sedikit weak. Tapi macam cakap, sekiranya BTC melakukan recover, dan market cap pun ada hari ni potential untuk melakukan recovery, so expected Matic akan melakukan kenaikan balik atas di kawasan ni, which is very good lah untuk Matic. Sebab apa? Kita tengok sekiranya price tu atas, siapa yang buy ni very good lah. Sebab macam tahu Zul pun ada position yang sama juga, Zul buy di kawasan ni 0.8. So sebab tu tak beryear sangat nak beli kat kawasan ni. Sebab apa? Zul dah ada position kat kawasan ni. Tapi sekiranya price tu jatuh di kawasan bawah ni, almost ke bawah ni, probably Zul akan cuba untuk grab sikit lah, sedikit, at least sikit, untuk at least sampai dalam untuk dapatkan dalam 100 coin ke, very good untuk long term punya holding. So itu aja lah untuk pagi ni. Alright, so as Zul expected secara besarnya untuk hari ni dan mungkin minggu ni ataupun minggu depan tak pasti, Zul expected untuk berlaku sedikit recovery untuk Bitcoin. Kita tengok sama ada recovery tu akan pecah ke bull trendline ni, ataupun ada reaction bawah sebelum melakukan ke atas, which is kita tengok je apa yang berlaku untuk market ini. So kita sebagai investor tengok je, sebagai pilih kita akan ambil opportunity. So which is Zul akan tunjuk tu punya, masih lagi belum touch dia punya order untuk long. So kita tengoklah, sekiranya ada rezeki ada, kalau tak ada dia akan terus melakukan yang ke atas, tak masalah, Zul akan delete je sebelum buy limit ni. Which is Zul tak FOMO, macam cakap jangan pada FOMO lah tu. Sekiranya ada nak masuk dalam kawasan tu, ada set limit kawasan itu, sekiranya sentuh, kalau tak sentuh biarkan, kalau terus nak set kita tinggalkan je, dan kita cari net position buy. So penyakit FOMO kena anda tinggalkan, anda kena buang penyakit FOMO. So guys, please like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video dan review pada Zul. So please follow dia punya Facebook, ada link di bawah, dan sekiranya ada pertanyaan, ada pun permohonan komen, anda tulis di ruang komen. So guys, jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.